ni anak patung siapa pula tinggal dekat sini ni? Ni set saya ni. Eh, Julia. Ni awak punya ke ni? Apa? Alah, ni kenapa lencana banyak sangat dekat baju awak ni? Awak ni siapa sebenarnya ni? Kenapa tak bercakap pula? Julia? Tak apalah kalau tak nak bercakap. Baik, assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Bersama saya pengacara anda, Irfan Syami. Tapi tak apa, kalau Julia tak nak bercakap, bagi Irfan yang mulakan. Baiklah, untuk hari ini kita akan sama-sama belajar mengenai apakah aktiviti-aktiviti dalam Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Tetapi sebelum itu, pasti akan ada seorang tenaga pengajar yang akan bersama Irfan. Apa kata kita saksikan dulu profil tenaga pengajar kita. Baik, sekarang ni Irfan nak persilakan tenaga pengajar yang akan bersama Irfan hari ini. Kita persilakan Puan Julia. Assalamualaikum, Puan. Puteri tunas bertujuan menolong dan berkawan. Itu dia Puan Julia. Assalamualaikum, Puan. Apa khabar? Alhamdulillah, sehat. Baik. Oh, kenapa Puan menyanyi sikit tadi tu? Itu adalah salah satu aktiviti yang diadakan di sekolah lah. Jadi saya persilakan Puan untuk hari ini untuk berkongsi kepada kita mengenai aktiviti-aktiviti peringkat sekolah. Jadi sebagai muka dimahnya, apa kata Puan Sila? Okey, aktiviti di peringkat sekolah yang terutama sekali ialah semasa perjumpaan kurikulum. Baik. Ya, di sekolah rendah yang macam saya menyanyi tadi tu. Kita ada buat lingkungan tunas. Dalam lingkungan tunas itulah yang mereka akan buat satu lingkungan, pegang tangan. Okey, pegang tangan. Pegang tangan and then skip. Skip ke kanan. Ke kanan. And then skip ke kiri. Dengan lagu yang tadi itulah. Saya. Comel pun kita hari ini. Okay. Itu untuk lingkungan tunas. Sekolah rendah. Bagaimana pula di peringkat sekolah menengah? Di sekolah menengah ada satu perjumpaan setiap kali waktu kurikulum kan. Okay. Wajib melaksanakan ladam kuda. Macam mana pula tu? Ladam kuda tu bila masuk dalam baris tu mereka akan membentuk ladam kuda yang macam tapak kaki kuda tu. Tapak kaki kuda, okey. Lepas tu akan betul apa? Mereka tak ada menyanyi yang macam tunas. Sebab tunas kanak-kanak rendah kan. Okay. Jadi di sekolah menengah mereka hanya menyanyi Persetiaan Pandu Puteri dan juga lagu dunia. Baik, itu pengenalan kepada aktivitinya. Dan mungkin secara mendalam boleh Puan ceritakan kepada kita semua apakah aktiviti-aktiviti lain yang terdapat di peringkat Pandu Puteri Malaysia, peringkat sekolah rendah dan sekolah menengah. Silakan. Bila di sekolah rendah, cikgu-cikgu akan merancang satu aktiviti seperti pertandingan memasak, membuat sandwich ke, nasi goreng. Apa lagi Puan antara aktiviti lain? Okey, selain daripada itu ada pertandingan membuat spanduk lah. Biasa di sekolah ada program Mak Al-Hijrah, Maldu Rasul. Jadi ahli-ahli Pandu Puteri dalam kumpulan akan buat spanduk kreativiti masing-masing. Kreativiti masing-masing. Ya. Itu mungkin dari sekolah rendah. Ya. Bagaimana pula aktiviti yang boleh dilakukan di peringkat sekolah menengah? Okey. Kebiasaannya di sekolah menengah ada pertandingan kawat. Okey, betul. Saya setuju. Ya. Zaman saya sekolah dulu pun memang ada. Kalau saya nampak yang baju warna turquoise ni, saya tahu lah itu Pandu Puteri tu. Pertandingan kawat ni biasa mereka akan mencari calon-calon macam dia orang ada kumpulan masing-masing kan. Baik. Jadi ada ketua di setiap kumpulan tu. Mereka akan buat kawat and then akan pilih kemudian akan pilihlah siapa yang pemenang itu biasa dihantar ke peringkat kebangsaan, peringkat negeri. Okey, maknanya akan dilatih di peringkat sekolah dulu dan akan dihantar pula mewakili ke peringkat yang seterusnya. Okey. Kawat, perbarisan. Perbarisan. Perbarisan dan sorakan. Sorak. Biasanya. Sorak tu macam mana pula Puan? Menggunakan tema Pandu Puteri lah. Tema Pandu Puteri. Ya. Boleh Puan bagi contoh sikit tak? Irfan nak dengar sikit lah macam mana sorakan Pandu Puteri ni. Sorakan Pandu Puteri. Ya, okey, silakan Puan. Saya nak dengar ni. Macam mana? Okey, salah satu sorakan kan macam Ho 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 ho
Sorry. Ewah. Okey, berikan tukang untuk Puan dulu. Okay. Nampaknya, okey. Bukan apa, sebab sorakan ni satu perkara yang boleh kita naikkan semangat orang, betul kan? Apa lagi Puan yang boleh Puan kongsikan sebelum kita berhenti berehat? Okey. Biasa perkhemahan. Okey, perkhemahan. Saya nak tahu macam mana ni Puan? Perkhemahan mesti di bawah anjuran Pandu Puteri. Okey. Okay. Sebab di sekolah ada perkhemahan perdana yang melibatkan semua-semua unit badan uniform. Tapi kita mesti di bawah anjuran Pandu Puteri. Biasanya murid-murid sekolah menengahlah, dia akan ada pasukan dia yang create aktiviti apa yang akan diadakan. Macam Puan sendiri, dulu di peringkat sekolah sebelum Puan menjadi guru, Puan juga Pandu Puteri ke macam mana? Ya. Memang dari dululah pengalaman dari sekolah sampai ke sekarang ini dibawa untuk sama-sama kita kongsikan di Didik TV. Baiklah Puan, itu saja untuk segmen kali ini. Okey. Baik, terima kasih banyak-banyak Puan Julia kerana bersama Irfan hari ini di segmen yang pertama. Jadi apa kata kita berehat seketika. Teruskan bersama kami tentunya dalam Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Kat mana pula ni? Mereka makan set saya ke ni? Kenapa ada kemah pula tiba-tiba kat sini? Baik, bertemu kembali kita dalam Didik TV KPM untuk Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Tapi mana tenaga pengajar kita sekarang ni? Jadi kita nak persilakan dulu Puan Siva. Silakan Puan. Salam sejahtera. Hai Irfan, apa khabar? Sihat. Puan apa khabar? Khabar baik Irfan. Puan, kenapa tiba-tiba ada kemah dekat sini? Memang perkemahan merupakan satu aktiviti penting dan wajib dalam Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Okey. Okay. Dalam setiap badan beruniform, kalau ada perkhemahan, memang dia akan menyeronokkan semua ahli yang terlibat. Betul. Okey. Okey Puan Siva, sekarang ni saya nak persilakan Puan untuk kongsikan kepada kita antara aktiviti-aktiviti yang ada di peringkat cawangan dan daerah. Silakan. Sebenarnya di peringkat cawangan dan daerah, banyak aktiviti akan dijalankan dan kebanyakan aktiviti yang dijalankan itu adalah kesinambungan daripada aktiviti-aktiviti yang telah pun dilaksanakan di peringkat sekolah. Okay. Oleh itu, kami akan tambah lagi dengan beberapa aktiviti lain yang dijalankan berdasarkan beberapa tema yang akan diberikan. Okay. Dan ia akan membantu memperbanyakkan penglibatan ahli dalam setiap aktiviti yang dijalankan. Okey Puan Siva, tadi Puan ada ceritakan kepada Irfan mengenai tema-tema yang diketengahkan. Boleh Puan ceritakan sedikit antaranya? Our World, Our Equal Future merupakan tema untuk sambutan Hari Peringatan tahun 2022. Di mana ia membawa maksud bahawa dunia ini adalah dunia saksama kita dan kita bertanggungjawab untuk menjaga dunia ini. Jadi setiap tahun apabila ada sambutan Hari Peringatan Sedunia, maka pelbagai aktiviti akan dijalankan dan memberi peluang kepada murid-murid daripada semua daerah dan juga dan seluruh cawangan untuk mengambil bahagian. Sebab aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh Persatuan Pandu Puteri ini adalah aktiviti-aktiviti yang telah diiktiraf dan diberi kebenaran oleh KPM. Jadi apabila ahli mengambil bahagian dalam aktiviti-aktiviti seumpama ini, maka mereka boleh tambah markah untuk PAJSK mereka. Utama markah? Ya. So markah mereka akan semakin tinggi dan itu akan memberi peluang tinggi kepada mereka. Khasnya ahli-ahli di peringkat sekolah menengah, apabila mereka meninggalkan peringkat sekolah menengah, apabila mereka nak apply untuk masuk ke institusi pendidikan awam, jadi markah PAJSK ini akan membantu mereka. Maknanya merit makin tinggilah. Ya, merit akan semakin tinggi dan ia akan memberi peluang yang cerah kepada mereka. Okey. Dan selain daripada sambutan Hari Peringatan apa ini, apa lagi kita ada Puan? Okey, kami memandangkan Persatuan Pandu Puteri ini banyak melibatkan diri dengan masyarakat. Okay. Jadi kami sentiasa memberi peluang kepada ahli-ahli untuk merapatkan diri dengan masyarakat. Jadi di peringkat daerah dan juga cawangan, pelbagai aktiviti berbentuk aktiviti
kesihatan, okay, aktiviti memulihara hutan dan sebagainya, dan juga aktiviti-aktiviti seperti membantu mangsa semasa ke banjir. Banjir ya, kalau macam tahun ni punya, itu ya, ada baru-baru banjir, ini berlaku banjir besar di Shah Alam dan juga beberapa negeri di negara kita. Pada masa itu, sekelompok ahli Pandu Puteri kami telah menyediakan menyediakan gift box kepada mangsa-mangsa banjir. Sebab mereka ni ahli Pandu Puteri, jadi mereka sediakan gift box, tapi mereka tak belanja banyak, you know. Mereka hanya gunakan kotak-kotak kasut sahaja. Okey, yang boleh kita kitar semula. Ya, kitar semula, ambil kotak kasut dan masukkan barang-barang keperluan kepada mangsa-mangsa ini. Baik. Dan kami serahkan sendiri kepada mangsa-mangsa ini. Okey Puan, Ifan nak tanya, dari segi anjuran yang dianjurkan oleh pihak cawangan ataupun daerah, bagaimana untuk memilih calon-calon Pandu Puteri ini? Adakah mereka ini perlu lalui satu fasa pencarian kriteria ataupun semua orang boleh join? Sebenarnya ada pelbagai jenis aktiviti yang dijalankan. Ada aktiviti yang dianjurkan secara umum. Aktiviti-aktiviti umum ni terbuka kepada semua ahli kami. Jadi sesiapa yang berminat, mereka bolehlah apply dalam Google Form dan mendaftarkan diri mereka untuk menyertai sesuatu program. Ada masanya program-program yang dijalankan ada bertujuh khas untuk kepada calon-calon Pandu Puteri Raja, contohnya. Okey, itu di peringkat remaja kan? Yes. So mereka ni akan mengambil peluang menyertai program tersebut untuk memantapkan persediaan buku log mereka untuk menghadapi hari penganugerahan mereka. Sebab jalan untuk menjadi seorang Pandu Puteri Raja bukan senang. Dia perlu menghadapi pelbagai cabaran, tetapi cabaran-cabaran itulah yang membantu mereka menjadi seorang gadis yang berani dan berani menghadapi cabaran yang dihadapi. Jadi Puan, sebelum kita berhenti berehat, kita nak tengok sikit kemahnya macam mana. Baik, jadi kita teruskan bersama kami tentunya dalam Direkt TV KPM untuk Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia selepas ini. Bertemu kembali kita dalam Badan Uniform Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Nampaknya semua cikgu ada kat sini. Kita ada Puan Siva dan juga Puan Julia. Ni siapa Puan? Julia juga. Mungkin cik Puan waktu ketika muda dulu. Okey, untuk segmen kali ini kita akan bercerita dan kongsi kepada anda semua mengenai aktiviti-aktiviti yang akan dilaksanakan di peringkat kebangsaan dan juga antarabangsa. Untuk mulakan perbincangan kita, apa kata kita silakan dulu Puan Siva. Silakan Puan. Terima kasih. Sebenarnya banyak juga aktiviti dijalankan di peringkat kebangsaan dan Malaysia juga menjadi tuan rumah untuk aktiviti-aktiviti antarabangsa. Okey, contohnya perkhemahan, ibu pejabat akan mengendalikan perkhemahan dan memberi peluang kepada ahli-ahli daripada seluruh negara untuk menyertai. Okey, selain daripada itu, Malaysia juga pernah menjadi host untuk beberapa siri perkhemahan antarabangsa. Okey, baru-baru ini sekiranya Irfan dapat lihat, okey, Malaysia telah menjadi tuan rumah untuk Brownies League International Camp 2019 yang telah diadakan di Banting. Malaysia telah menjadi tuan rumah dan lebih daripada 500 orang peserta telah menyertai perkhemahan tersebut dan penyertaan mereka adalah daripada negara-negara lain. Contohnya, India, Bangladesh, Sri Lanka dan jiran kita Singapura, Brunei dan sebagainya. Dan juga dapat bantu mereka untuk mengasah dari segi komunikasi juga, bersemuka dengan orang lain dari negara yang berbeza-beza. Okey, baik. Terima kasih Puan Siva kami. Nampaknya Puan Julia tak sabar-sabar tu nak berkongsi kepada kita. Mungkin Puan boleh ceritakan lagi apa lagi aktiviti yang berkaitan dengan peringkat kebangsaan dan antarabangsa. Silakan Puan. Okey, biasanya di peringkat kebangsaan dan antarabangsa, bila kita ada aktiviti berkhemahan atau apa-apa saja yang dianjurkan, inilah kita pakai pakaian ni supaya bergerak untuk pergi. Ini pakaiannya. Bergerak. Ada banyak kan macam pengemaraan, menaiki bukit, berjalan sebanyak 7 km. Itu antaranya. Mungkin Puan boleh ceritakan dari segi yang warna, scarf warna
Koko ni apa maksudnya? Okay. Lencana ni apa maksudnya? Silakan. Okay. Scarf ini ini ada tunas. Tunas? Sekolah, okay. Rendah. Sekolah rendah. Kalau warna kuning, remaja. Mm-hmm. Tingkatan 1 sampai tingkatan 3. Yeah. Yang biru gelap, tingkatan 4 dan 5. Baik. Jadi kenapa tak pakai warga kat sini, kan? Sebab kita ada hitam kat sini sepatutnya. Okey, kebanyakannya mereka ada buat ikatan persahabatan. Ikatan persahabatan? Antara negara-negara lain dengan rakan-rakan yang lain. Negara lain pun akan buat ikatan yang sama? Ya, yeah, kita sama-sama buat. Dia buat macam kita berdepan dengan dia. Okey. Nampak mesti buat. Okey, silakan. Pun Siwa pegang saya punya. Yeah. Saya pegang. Alalah, comelnya. Itulah maksudnya ikatan persahabatan. Yeah. Maknanya macam contoh negara A tolong negara B. Siapkan ikatan sambil kita berkenalan. Sambil akan kita menjadi acara ice breaking. Bila mereka datang daripada negara lain, belum ada kenalan. Jadi apabila aktiviti-aktiviti ini dijalankan, maka ia akan menjadi ice breaking untuk menjadi lebih mesra. Betul. Dan lebih yakin untuk bersahabat dengan mereka, ahli baru. Setuju. Okey, Puan. Mungkin Puan boleh cerita sikit dari segi lencana. Kenapa banyak sangat lencana Julia ini? Ini adalah lencana yang selain daripada lencana kecerapan. Okey, lencana-lencana ni bila mereka pergi ke satu perkhemahan di peringkat kebangsaan ataupun antarabangsa, macam kita daripada Malaysia akan bawa lencana kita sendiri. Okey, kita akan bawa, lepas tu? Lepas tu kita akan bertukar. Bertukar dengan lencana negara lain sebagai kenang-kenangan. Okay. Jadi takkan kita tak ada something yang kita buat untuk simpan benda ni. Betul, setuju. Selain daripada letak di sini, di vest, ada yang buat selimut. Buat selimut? Maksudnya buat selimut daripada cantum-cantum jadi satu selimut. Amboi, nampak sangat banyak tu pun. Nah, ya. Ini contoh kan, kita bertukar dengan Hong Kong. Hong Kong. Hong Kong. Yang ini masa kita buat di brownies, kan? Okey. Dan kalau kita tengok di belakang, ya, ada daripada Nepal, Sydney, Jamboree, daripada Korea pun ada. Ya. Daripada UK pun ada. Okey, Puan Julia, Ifa nak tanya sikitlah. Apa signifikasi sebagai seorang calon pandu puteri untuk mengumpul semua lencana-lencana dari negara lain? Okey. Pandu puteri ni kan puteri. Puteri, betul. Puteri. Bila puteri, dia suka benda-benda yang cantik-cantik macam ni. Jadi mereka memberi semangat kepada bila bawa ke sekolah, kan, pakai macam ni pergi sekolah. Jadi murid-murid lain tengok, apa ni? Jadi mereka akan cerita, saya bertukar dengan negara ni, saya bertukar dengan negara Hong Kong, saya bertukar dengan negara yang lain. Jadi saya ramai kenalan, ada akan bercerita. Maknanya seronoklah, boleh berkongsi pengalaman juga, berjumpa dengan orang lain dari negara yang berbeza-beza. Mungkin Puan Simak tambah sedikit, silakan. Okey, jika dilihat antara lencana yang ada di sini adalah lencana yang telah direkod sendiri oleh ahli-ahli kita. Okey, ahli-ahli diberi peluang untuk mencipta di logo untuk sesuatu pertandingan, maka logo yang terbaik akan dipilih dan dihasilkan patches seperti ini. Baik. Jadi ia merupakan satu penghargaan kepada ahli-ahli. Baik, terima kasih Puan Julia dan Puan Ziva atas perkongsian untuk hari ini. Dan sekarang ni Ifa nak minta sedikit kesimpulan. Apa yang boleh disimpulkan mengenai episod kita untuk hari ini? First of all, kami nak ucapkan terima kasih kepada Didik TV memberi peluang untuk kami jelaskan aktiviti-aktiviti yang dijalankan dalam Persatuan Pandu Puteri untuk semua murid yang berada di peringkat sekolah, daerah dan juga cawangan. Dan ia dapat membantu kami memberi satu gambaran tentang aktiviti-aktiviti yang dijalankan dalam persatuan. Sebenarnya, semua aktiviti yang dijalankan adalah aktiviti-aktiviti yang menarik dan membantu ahli menjadi seorang ahli yang memang betul-betul mahir tentang pelbagai kemahiran dalam ikatan dalam pandu puteri, dan juga mereka dapat berpeluang menjadi seorang insan yang betul-betul prihatin. Betul. Okey. Dan Puan ingin mengajak semua untuk sama-sama kita terlibat dalam pandu puteri, silakan. Ya, Puan. Betul. Untuk mereka yang belum menjadi ahli pandu puteri, marilah sama-sama ikuti aktiviti-aktiviti Persatuan Pandu Puteri dengan menjadi ahli sah Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Baik. Ikut seruan itu, sama-sama kita di luar sana menjalani aktiviti yang menarik bersama dengan Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Dan sekarang ini seperti biasa, Puan Julia ni seorang yang suka menyanyi. Tengah kata nak ajak saya dan Puan Siwa menyanyi juga. Macam mana tu? Okey. Yang paling simple dan senang. Okey, sebelum kita akhiri episod kita. Okey, kita buat macam ni, Ran. Okey, okey.
Lu la la lu la la lu la lu la le. Lu la lu la lu la lu la lu la le. Lu la la lu la la lu la lu la le. Lu la lu la lu la le. Lanjut sikit Irfan. Lu la la lu la la lu la lu la le. Lu la lu la lu la le. Lu la la lu la la lu la lu la le. Lu la lu la lu la le. Okey, terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi dalam episod dalam Badan Uniform Persatuan Padu Puteri Malaysia. Bye bye. KPM.